Hai, assalamualaikum, selamat pagi. Welcome back to my another vlog for today. Vlog hari ini sepatutnya saya turun kerja, mau juga turun kerja sebenarnya hari ini, tapi tadi bila saya pergi pekan papar, kawan-kawan pun tiada, jadi saya pun balik. Jadi harapnya hari ini kita semua dipermurahkan rezeki kita dan dipermudahkan apa juga urusan kita, insya Allah. Amin. Hujan berterusan hari ini daripada kemarin lagi, semalam pun memang hujan. Sekarang ini di luar pun masih hujan, hujan yang lebat. Tidak dapat kemana-mana tuh. Tadi pun saya pun daripada saya sudah pergi pekan papar, lepas saya antar wife saya sudah pergi pekan papar. Dan tunggu sekejap tiada kawan-kawan yang datang dan saya pun pulang lah. Sebab lagi pun keadaan sekarang ni COVID yang semakin meningkat kan, bahaya juga kan. Dan banjir ni daripada semalam, kalau kita tengok di Facebook, di WhatsApp group, banyak tempat macam di Talipuk, di Rugading, di sebelah Penampang itu pun sudah banjir. Dan ini kalau masih berterusan ni pun, saya rasa mau pergi di rumah saya di Kinarut ni pun susah juga, sebab jalan masuk tu dalam, air dia dalam. Dia jalan utama tu kan macam sungai tu, yang di sebelah MLSM di sebelah sini pun dia bukit, tapi ada satu yang di bawah tu dia dalam. Jadi kalau kita ikut kaji cuaca tu, saya baca tadi dia mungkin dalam 2-3 hari ni hujan, dan sini pun dia kuning tu maknanya hujan lebat berterusan dan mungkin akan menyebabkan banjir. Dan amat menyedihkan lagi pada ketika ini Sabah dilanda COVID dengan begitu agak teruk agak menakutkan, agak membimbangkan. Dalam 3-4 hari ini memang data tu kita tengok, case tu teramat tinggi. 2-3 hari ini peningkatan dia tu berterusan. Jadi kalau kita tengok daripada 2 hari bulan tu ada 287 case. Di Sabah saja ada 113 case. 3 hari bulan di seluruh Malaysia ada 317 case. Di Sabah saja ada 155 case. Dan kemarin seluruh Malaysia ada 293 case, dan di Sabah saja ada 126 case. Di peningkatan yang agak menakutkan menakutkan dan berterusan meningkat. Dan pada pandangan pribadi saya, ianya tidak akan menurun dalam tempoh 2 minggu ini. Ia akan terus meningkat, sama ada meningkat sedikit, turun sedikit. Begitulah keadaan dia dalam tempoh 2 minggu. Mungkin penurunan mungkin kita hanya akan lihat selepas pada dalam minggu ketiga ataupun minggu keempat. Jadi maknanya sekarang ni kalau kita tengok di Pantai Timur sudah dilaksanakan PKP, Hadatu, Kunak, Sempurna dan Tawau, sebab di sana kes yang amat tinggi. Dan kalau di daerah-daerah lain di Sabah ini sudah dilaksanakan larangan untuk rentas negeri. Bukan rentas negeri, larangan untuk rentas daerah. Jadi ceritanya saya tidak rasa ianya akan menurun dalam tempoh 2 minggu ini. Paling cepat dalam 3 minggu ke 4 minggu. Jadi maknanya PKP yang dilaksanakan di Pantai Timur tu mungkin akan berpanjangan sehingga sebulan. Larangan rentas daerah ini pun mungkin akan berpanjangan sehingga sebulan. Kalau di paparnya dalam 3 hari ini saya tengok dia punya case berterusan meningkat, dalam 4 case, 5 case, 6 case, dan sekarang ni sudah 31 kalau saya tidak silap. Yang kemarin punya sudah 31 case. Jadi kalau peningkatan itu berterusan dalam 4 case, 5 case dalam tempoh 2 minggu ini, saya rasa Papar pun akan jadi kawasan merah. Mudah-mudahan tidak lah kan, Tapi keadaan itu mungkin tidak dapat dielakkan. Mungkin daripada jumlah yang banyak tu mungkin dia punya kontak lagi. Jadi itu semua akan memakan masa sehingga 2 minggu, dan tidak mustahil akan ada peningkatan dalam tempoh 2 minggu inilah. Jadi kita pun sebenarnya tidak banyak pilihan dalam situasi sekarang ini. Kalau kita tengok pengarah kesihatan, dia berpesan kalau tidak ada urusan, duduk di rumah saja. Memang sebenarnya itulah yang amat terbaik pada ketika ini, kita stay di rumah. Tapi macam saya tiada pilihan juga, sebab kena antar wife saya, dia sekolah. Yang masalahnya sekarang ini
Masalahnya sekarang di tengah COVID yang semakin meningkat, tapi sekolah masih dibuka dan masih tidak lagi ditutup. Walaupun kalau kita tengok di rata-rata kawan-kawan pun saya tanya, kehadiran murid itu memang drastik jatuh. Sebab ibu bapa pun takut mau antara anak-anak di sekolah kan. Waktu situasi sekarang ini kita tidak boleh jangka, ibu bapa mula bimbang untuk antar anak-anak dorang pergi sekolah. Jadi memang kehadiran itu drastik menurun. Jadi saya rasa adalah lebih baik untuk tempoh 2 minggu ini mungkin kerajaan menutup sementara sekolah demi kebaikan bersama. Macam guru-guru pun saya rasa memang dorang risau juga. Tapi tidak pilihan kan, terpaksa juga dorang pergi sebab sekolah masih buka. 2-3 hari ini bila kita tengok di Facebook, ramai orang yang menyalahkan bahwa peningkatan ini disebabkan oleh pilihan raya negeri. Sebenarnya kalau tidak ada pilihan raya negeri pun kita tidak akan dapat mengelak peningkatan. Macam yang kemarin dulu tuh ada 287 case. Kan 287 case, 103 selain daripada Sabah 113 case. Kedah juga mencatatkan 128 case. Paling tinggi di Malaysia. Kedah mana ada pilihan raya? Kedah tidak ada pilihan raya pun. Jadi sebenarnya orang yang datang ke Sabah ni bukan semata-mata orang pergi berkempen pilihan raya. Ada juga yang datang melawat keluarga dia, melawat sanak saudara. Ada yang datang sebab urusan kerja, urusan perniagaan, dan yang melancung pun ramai sebenarnya. Tidak semua tu yang datang ke sini ni semata-mata untuk berkempen pilihan raya. Lagipun yang kalau yang berkempen pun bukan hanya daripada tim BN dan Perikatan Nasional, tim Pakatan Harapan pun ramai juga yang datang berkempen di sini. Jadi secara kesimpulan dia, apa yang saya boleh simpulkan bahwa selagi tidak ada vaksin COVID-19 ini, selagi itulah kita tidak akan dapat mengelak daripada keadaan-keadaan yang seperti ini. Kita ambil contoh banyak negara sebagai misalnya Korea, Singapura. Sebelum ini Korea dan Korea dia pernah sudah mencatat penurunan dan keadaan terkawal. Kemudian satu ketika meningkat balik tiba-tiba. Itu satu case, apabila ada satu case, ada satu lelaki dia sudah positif, lepas tu dia pergi pub. Ada 3-4 pub dia pergi. Yang selepas 2-3 hari selepas tu case naik balik. Itu case di Korea. Lepas tu Singapura pula satu masa dahulu Singapura ni dia memang tidak ada buat PKP, tidak ada buat, memang keadaan COVID di sana terkawal. Tapi tiba-tiba rekod yang paling tinggi di ASEAN jangkitan COVID-19 disebabkan daripada pekerja asing dia. Jadi saya ingat tidak ada apa lagi yang untuk kita kongsikan pada pagi ini. Saya pun sebenarnya tidak juga berniat mau bikin blog, tapi saya rasa untuk keadaan yang kita hadapi sekarang ini patut kita berkongsi lah kan. Mungkin di masa-masa akan datang saya pun boleh tengok inilah yang keadaan yang berlaku pada sekarang ni kan. Jadi apa yang penting kita semua mengamalkan diri yang tinggi. Maksudnya tu pakai mask, jangan bercakap dengan kawan-kawan terlampau dekat, sentiasa pakai hand sanitizer, dan jangan pergi tempat yang bersesak-sesak, jangan terlampau kuat ke sana ke sini berjalan, dan akhirnya kita semua bertawakal lah, semoga kita semua dilindungi daripada COVID-19 ini. Jadi terima kasih menonton blog saya hari ini. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Kita akan bertemu lagi esok di blog saya esok. Saya Syamrin Marjani. Shalom. Assalamualaikum.